السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Fa inna asqa al-hadith wa khair al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar alhamdulillah segala puji bagi Allah dengan izin dan kurnianya dapat kita bersama-sama berkongsi ilmu pengetahuan daripada sumber Al-Quran dan As-Sunnah yang mana pada pagi ini insyaAllah saya akan membawa tajuk berkaitan dengan zikir sebelum tidur yang dianjurkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, doa dan juga zikir yang kita laksanakan menurut petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dia menjadi bukti ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan ke kepatuhan kita ataupun tanda tanda kita ini menjadi seorang hamba yang patuh terhadap apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman di dalam surah Al-Ghafir ayat 60 wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum maksudnya dan Tuhan kamu berfirman berdoalah kamu kepada aku ud'uni berdoalah kamu kepada aku nescaya aku akan memperkenankan doa kamu dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Adu'ahu huwa ibadah. Doa itu dia adalah ibadah. Dan yang kedua, doa ataupun zikir itu suatu perkara yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda." Lais, laisa syai'un akramu ala Allah azza wa jalla du'a. Maksudnya tiada sesuatu yang lebih mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala berbanding doa. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberi petunjuk kepada umatnya supaya mengamalkan zikir ataupun doa sebelum tidur. Jadi doa ataupun zikir sebelum tidur yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi perisai diri kepada hamba yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Di antara zikir-zikir dan doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama ketika mana kita hendak tidur hendaklah kita membaca surah Al-Ikhlas, Al-Falaq dan surah An-Nas. Yang mana satu riwayat daripada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha dia berkata Annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashihi kullal lailah jama'a kaif ka kafaihu jama'a kafaihu thumma nafasa fihi ma fa qul huwallahu ahad qul a'udzu birabbil falaq Qul a'udhu bi rabbin nas Maksudnya bahawa saya Nabi SAW bersabda Iaitu maksudnya perbuatan Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha, Yang mana Nabi SAW apabila beliau mendatangi tempat tidur Iaitu pada waktu malam Mendatangi tempat tidurnya pada setiap malam Bukan saja waktu malam, setiap fikuli Iaitu kulla laylah yaitu baginda ketika mana mendatangi tempat tidurnya pada setiap malam lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menghimpunkan dua telapak tangannya dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menghimpunkan kedua telapak tangannya menghimpun seperti ini dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menghembus menghembus ke dalam kedua-dua telapak tangannya Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca surah Qul huwallahu ahad. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca Qul a'udzu birabbil falaq dan Nabi sallallahu alaihi wasallam baca Qul a'udzu birabbinnas. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyapu kedua-dua belah tangannya itu ke bahagian tubuh badan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dapat dicapai oleh baginda yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memulakan daripada bahagian kepalanya mukanya dan bahagian hadapan tubuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukannya sebanyak tiga kali. ini antara contoh yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. hendaklah kita membaca atau mempraktikkannya, mengamalkannya seperti mana dicontoh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi amalan ini antara tujuannya supaya dengan izin Allah terpelihara dirinya daripada segala jenis keburukan, kemudaratan dan perkara-perkara yang tidak disukai. Terutamanya ketika mana tidurnya seseorang manusia itu yang mana seseorang manusia itu tidak tahu apa yang akan berlaku kepadanya. Jadi keadaan ini menuntut setiap Muslim yang mengaku mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala bersungguh-sungguh berusaha membiasakan diri dengan amalan sunnah ini bagi memperoleh pelindungan dan pengawasan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Karena itu baginda Nabi SAW tidak pernah meninggalkan amalan ini untuk dilakukan sebelum tidur. Bahkan kesungguhan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam memelihara amalan ini tergambar dalam satu riwayat yang mana Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata Ketika mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam jatuh sakit ketika itu lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengarahkan aku atau memerintahkan aku untuk melakukan perkara tersebut kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh al-Imam al-Bukhari rahimahullahu taala. Adapun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana dia menyapu mukanya dengan kedua belah tangannya yang mana tiada dari baginda perbuatan tersebut melainkan satu atau dua hadis sahaja. Iaitu tidak boleh dengan satu atau dua hadis ini untuk dijadikan hujah di dalam melakukan amalan yang sama di tempat yang lain. Ini berdasarkan apa yang telah difatwakan oleh Syekhul Islam Ibn Taymah rahimahullah. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan amalan ini ketika mana baginda hendak tidur. Jadi tak digunakan perbuatan menyapu muka dengan kedua-dua belah tangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam amalan amalan yang lain ataupun di tempat-tempat yang lain wallahualam baik amalan yang kedua ketika mana kita hendak tidur kita semua digalakkan supaya membaca ayatul kursi jadi ayatul kursi ini menjadi amalan bacaan yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam amat menggalakkan umatnya supaya membaca ayatul kursi. Kerana di dalamnya terdapat fadilat ataupun kelebihan ketika mana kita membaca ayatul kursi berdasarkan petunjuk daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iaitu barang siapa yang membaca ayatul kursi sebelum dia tidur. Maka ia akan terus dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan dilindungi dirinya daripada gangguan syaitan sehinggalah ke pagi hari. Ini salah satu kelebihan bagi sesiapa yang membaca ayatul kursi. Seterusnya yang ketiga, iaitu terdapat kelebihan bagi sesiapa yang membaca dua ayat akhir daripada surah al-baqarah pada setiap malam. Jadi perbuatan ini ataupun amalan ini berdasarkan hadis daripada Abi uh, Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man qara'a bil ayatain min akhir Surah Al-Baqarah fi lailatin kafatahu. Jadi maksudnya barang siapa yang membaca dua ayat tersebut pada malam hari maka dua ayat tersebut telah memberi kecukupan bagi dirinya. Ayat itu ialah seperti mana yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 285 hingga ayat 286. Jadi ayat itu bermula daripada ayat yang berbunyi uh, seperti mana yang Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 285 hingga 286 iaitu amanar rasul Amana hmm? amanar rasulu bima unzila ilaihi mir wal mu'minun hmm? kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadim mir rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na khufranaka rabbana wa ilaikal masir dan seterusnya ayat ila yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat ila akhir hadhihi al-ayah sehingga akhir ayat ini dan yang ke yang kelima iaitu uh, satu lagi amalan yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana beliau hendak tidur yaitu daripada riwayat al bara bin Azib radhiyallahu anhu dia kata yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepada aku jika kamu mendatangi tempat tidur kamu maka hendaklah kamu berwuduk seperti mana wuduk untuk solat setelah itu baringlah di atas rusuk kananmu dan membaca Allahumma inni aslam tu nafsi ilaika wa wajtu wa wajjahtu wa, wajhtu, wa wajhtu wajhi ilaik F fa fa amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika rughbatan rahbatan ilaika la malja'a wa la manja minka ila ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa binabiyyika alladhi arsalta. Oh jadi amalan ini dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana beliau hendak tidur. Oh, jadi berwuduk itu adalah perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum berginda tidur. Jadi antara kelebihan ataupun fadilat ketika mana kita berwuduk dan membaca doa yang diajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang saya baca tadi yang mana Nabi SAW menyebut Jika kamu meninggal dunia Di waktu tidur ketika itu Maka kamu meninggal dunia dalam keadaan fitrah Iaitu dalam keadaan fitrah Iaitu beragama Islam Maka jadikanlah ungkapan ini Akhir perkataan kamu sebelum kamu tidur Maka aku mengulangi membaca doa ini untuk mengingatinya yang mana aku menyebut Amantu bi rasulika alladhi arsalta. Sedangkan tadi bagi nak membaca wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tidak kekalkan dengan membaca wa bi nabiyyika alladhi arsalta. ini berdasarkan petunjuk Ha, yang disebut oleh sahabat Nabi ini iaitu Al-Barraq berdasarkan hadis yang diwakilkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim dan yang keenam daripada Huzaifah bin Al-Yaman radhiyallahu anhu yang mana dia berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana baginda hendak tidur baginda membaca bismikallahumma bismikallahumma amutu ahya maksudnya dengan namamu ya Allah aku tidur maksudnya dimatikan amutu ni ha, aku mati dan juga aku ini dihidupkan apabila baginda Nabi SAW bangun daripada tidur Nabi membaca Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim Rahimahullah dan yang ketujuh yang ketujuh juga hadis daripada al-barra bin azib radhiyallahu anhu katanya dahulunya ketika mana nabi sallallahu alaihi wasallam hendak tidur lalu baginda nabi sallallahu alaihi wasallam akan meletakkan tangan di bawah pipi kanannya nabi letak tangan nabi tidur mengiring sebelah kanan nabi mengucapkan allahumma kini Adabak, hmm. Allahumma qini adabak, yauma tab'a yaumat tab'atu ibadak hmm. maksudnya ya Allah ya Tuhanku lindungilah aku daripada azab siksaanmu pada hari engkau menghimpunkan para hamba engkau ini berdasarkan hadis yang riwayatkan oleh al-Imam al-Bukhari dalam kitabnya al-Adabul Mufrad hmm. dan yang ke-8 Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda jika seseorang daripada kamu mendatangi tempat tidurnya maka hendaklah dia melibas-libaskan ataupun menyapu-nyapu tempat tidurnya dengan hujung kainnya kerana dia tidak tahu apa yang berada di atas tempat tidurnya kemudian dia membaca doa ini bismika rabbi wadatu janbi wabika ar wabik wabika, wabika arfa'u in amsaktu nafsi farhamha hmm. wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadu bihi ibadaka salihin hmm. itu antara adab-adab yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum tidur hmm. Nabi menyapu-nyapu ataupun mengibas-ngibas tempat tidurnya dan Nabi membaca doa ini dan ini adalah uh, adab ataupun cara yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana beliau hendak tidur iaitu cara ataupun adab yang kelapan. Jadi kalau kita memerhatikan uh, dalam riwayat-riwayat yang saya baca ini terdapat 13 cara ataupun adab ataupun amalan yang boleh kita lakukan ketika mana kita hendak tidur menurut petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi di sini muslimin muslimat eh, untuk pengetahuan kita bersama. Jadi bukanlah kita ini dituntut untuk membaca ataupun mengamalkan eh, kesemua sekali eh, seperti mana yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana kita hendak tidur. Eh. Jadi kita laksanakan sekadar yang kita mampu. Eh, apa yang kita dapat daripada petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pun sudah memadai. Kalau kita nak mengamalkan keseluruhan zikir doa-doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menurut daripada 13 riwayat ataupun 13 cara yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang saya baca ini maka boleh saja kalau kita laksanakan jika kita mampu maksudnya kita boleh lakukan malam ini macam ni Ha, ataupun doa ini yang kita amal seperti yang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan malam pula itu ataupun malam esok kita baca pula doa yang lain yang diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ha, dan kita mengamalkan adab-adab yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana kita fahami daripada 13 hmm, tata cara ataupun kaifiat ataupun cara ataupun adab ketika mana kita hendak tidur yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, yang ke sembilan uh, Riwayat daripada Abdullah bin Umar uh, radhiyallahu anhu yang pernah menyuruh seorang lelaki sebelum dia tidur hmm, supaya dia membaca doa Allahumma khalaqtu nafsi wa anta tawaffaha lakama wa mahyaha in ahyaytaha fahfadhha wa in amattaha faghfir laha allahumma as'aluka alafiyah nah hmm. oh, jadi hadis ini berdasarkan hadis yang riwayatkan oleh al imam muslim rahimahullahu taala ini maksud doa ini ya allah ya tuhanku engkau telah menciptakan diriku ini engkau telah menciptakan diriku ini dan engkaulah yang akan mematikannya di bawah kuasa dan urusanmu mati dan hidup ini, jika engkau membiarkan dia hidup, maka engkau peliharalah dia. Jika engkau mematikannya, maka berilah keampunan kepadanya. Ya Allah, aku memohon daripadamu, afiyah. Lalu laki itu bertanya kepada Abdullah bin Omar radhiyallahu anhu, "Apakah anda?" ataupun apakah engkau telah mendengar kalimat ini daripada Umar radhiyallahu anhu. Ya Umar ni ayah kepada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Ma. Lalu Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ma, menjawab Aku mendengarnya daripada orang yang lebih baik daripada Umar radhiyallahu anhu iaitu daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in mereka tidak pernah melakukan sesuatu amalan itu melainkan mereka ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka menyampaikan kepada umat ini. Jadi mereka melakukan amalan tidak pernah menyelisih ataupun tidak pernah melakukan amalan yang berlawanan dengan apa yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik yang ke-10 Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila mendatangi tempat tidurnya Nabi akan membaca alhamdulillahilladzi at'amana at wa wasa wasa wasaqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafialah wala muwi muwiyah Ha, jadi maksudnya segala pujian adalah untuk Allah Subhanahu Wa Taala yang telah memberi makan dan minum kepada kami, mencukupkan kami dengan melindungi dari sebarang keburukan dan memberi tempat tinggal kepada kami. Bapa ramai yang tidak memperolehi kecukupan dan tempat perlindungan. Ini berdasarkan hadis yang riwayatkan oleh Imam Muslim. Baik yang ke-11, Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kami apabila hendak tidur iaitu satu doa yang berbunyi Allahumma rabbas samawat wa al ard wa rabbal arsh al azim rabbana rabb kulli shay faliqul Habi wan nawa ومنزل التوراه والانجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقص عنا adaina wa aghnina minal faqri jadi maksudnya ya Allah ya Tuhanku kepada arasy yang agung iaitu eh? ya Allah ya Tuhanku Tuhan arasy yang agung Tuhan kami semua dan Tuhan setiap sesuatu Tuhan yang membelah benih tumbuh-tumbuhan dan bijian buah-buahan Tuhan yang menurunkan kitab Taurat Injil dan Al-Furqan iaitu Al-Quran Aku memohon perlindungan kepada engkau dari kejahatan setiap binatang yang melata Engkau menguasai ubun-ubunnya Ya Allah, engkau lah Tuhan yang maha awal dan tiada sesuatu yang sebelum engkau Engkau lah Tuhan yang akhir dan tiada sesuatu serpah engkau Engkau lah Tuhan yang maha tinggi, tiada yang tinggi daripada engkau Engkau lah yang maha dekat, tiada yang lebih dekat berbanding engkau Engkau langsaikanlah hutang kami, iaitu hutang dengan Allah dan hutang dengan manusia. Dan engkau bebaskanlah kami daripada kefakiran. Ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi kalau kita merenung dikir-dikir dan doa-doa yang diajak oleh Nabi SAW, makna daripada isi kandungan doa-doa yang diajak oleh Nabi SAW, terkandung dalamnya makna yang penuh yang diisi dengan makna tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya dipenuhi dengan kalam-kalam tauhid ataupun perkataan-perkataan perkataan tauhid -perkataan -perkataan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita ni berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Memperbanyakkan doa, memperbanyakkan zikir seperti mana Allah berfirman uzkurullaha kathira la'allakum tuflihun hendaklah kamu mengingati Allah sebanyak-banyaknya mudah-mudahan kamu itu tergolong dalam golongan orang yang berjaya hidupnya di dunia dan di hari akhirat kelak dan seterusnya yang ke-12 iaitu hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu dia kata Bahwasanya Rasulullah SAW apabila hendak tidur, bagi membaca. Ha? Allahumma alhamdulillah. Hmm? Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa kafana wa awana faku mimman la kafi lahu wa la mu'wi. Hmm? Seperti mana riwayat yang kita baca sebelum tadi eh? ataupun sebelum ni yang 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 saya baca tadi iaitu riwayat yang ke-10 berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Baik yang ke-13 iaitu daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu menceritakan tentang Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam dan meminta seorang khadam. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab maksudnya Mahukah aku beritahu kepada kamu sesuatu yang lebih baik daripada seorang kadang Iaitulah dengan kamu bertasbih sebelum tidur sebanyak 33 kali, kamu bertahmid 33 kali dan kamu bertakbir sebanyak 33 kali. Maka Ali radhiyallahu anhu suami kepada Fatimah radhiyallahu anha berkata, maka aku tidak pernah meninggalkan amalan tersebut selepas daripada itu. Lalu ditanya kepada dia kepada beliau, sekalipun ketika malam peristiwa peperangan Siffin, lalu Ali radhiyallahu anhu menjawab, sekalipun pada malam peristiwa Siffin. Jadi hadis ini berdasarkan yang diriwayatkan oleh al-Imam Al-Bukhari rahimahullah. Jadi bacaan yang seperti mana ni yang disebut oleh hadis ini yaitu yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam hendaklah kamu bertasbih sebelum tidur sebanyak 33 kali. Ayat itu, subhanallah, subhanallah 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 sebanyak 33 kali. Kemudian yang kedua hendaklah kamu bertahmid sebanyak 33 kali. Yaitu alhamdulillah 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 alhamdulillah. Seterusnya Nabi kata hendaklah kamu bertakbir sebanyak 34 kali. Iaitu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha? Jadi ketika mana kita membaca Subhanallah, kita bertasbih kepada Allah, bertahmid dan bertakbir, boleh kita menggunakan jari jari jemari kita. Ketika mana kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menurut petunjuk Nabi Sallallahu ha? Alaihi Wasallam. Jadi Nabi SAW menggunakan jari jemari baginda Nabi SAW ketika berzikir. Ha? Seperti mana jari-jari kita ni, ada ruang-ruang ruang jarinya. Nabi berzikir. Subhanallah, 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 Subhanallah. Subhanallah. Ha? Ha, jadi anggota tubuh badan kita ini akan bercakap kepada Allah Subhanahu Wa Taala di hari kiamat kelak. Ha? Ha? Seperti mana Allah berfirman Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Hmm. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hmm. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Hmm. Pada hari itu iaitu hari kiamat telah hmm. ditutup hmm. kunci mulut-mulut mereka. Hmm. Wa tukallimuna aydihim dan tangan-tangan mereka bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dan saksikan arjuluhum dan kaki-kaki mereka menjadi saksi terhadap apa yang mereka lakukan. Ha? Ha, jadi ketika mana kita menggunakan jari-jemari kita ini berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala mudah-mudahan memberi manfaat dan faedah kepada kita di hari kiamat kelak. Jadi itu dulu yang dapat saya kongsi bersama ha, sedikit ha, yang dapat saya bawakan di sini yang mana zikir-zikir dan doa-doa yang dibawa oleh Nabi SAW ini banyak sekali jadi kita amal lah sekadar yang kita mampu yang dapat kita hafal dan amalkan dan yang penting adalah istiqamah ataupun apa, tetap dalam mengamalkan apa yang diajar oleh Nabi SAW iaitu ketika mana kita hendak tidur dan kita lakukan berterusan jangan kita lakukan satu amalan yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam orang kata apa orang Melayu kata apa hangat-hangat tak -hangat dia, dia bersemangat sat saja dia nak buat lepas tu dia tinggal amalan itu buat selama-lamanya jadi mudah-mudahan Allah jadikan kita ni hamba-Nya yang sentiasa beristiqamah mengamalkan ajaran Islam ini seperti mana yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan hendaklah kita banyak berdoa terutama sekali di bulan Ramadan yang mulia ini. Doa orang yang berpuasa dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan antara doa yang diajak oleh Nabi SAW alaihi wasallam, mudah-mudahan kita sentiasa berada di atas petunjuknya. iaitu satu doa yang Nabi sebut, Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Ya Allah ya Tuhanku yang membolak-balikkan hati. Sabit qalbi, engkau tetapkanlah hatiku ataupun penderianku supaya sentiasa berada di atas agama engkau. Mudah-mudahan kita dapat mengamalkan apa yang diajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu zikir dan adab sebelum kita tidur. Jadi saya mohon maaf jika terkasar bahasa, tersilap penyampaian dan sebagainya. Saya sudahi dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha ila illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaika. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته